Ya, masya-Allah. Jadi jenazah Ah, betul-betul ya, masya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wal 'aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa huwa habibuhu wa safiyyuhu wa qaliluhu wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketahuilah bahawasanya apa saja yang kita pelajari, apa saja ilmunya yang ada kaitan dengan kitab Allah Subhanahu wa taala dan juga sunnah Rasul, begitu juga tempat yang kita duduki, bahkan di mana saja kita berada, dasarnya kehidupan kita kembali balik dengan apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, wallahu ma'akum. Allah bersama dengan kamu. Itu dasar utama dalam kehidupan kita, agar kita mengetahui bahawasanya yang berada di muka pintu hati kita itu tidak boleh selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan makhluk pun tidak boleh berada di situ. Yang hanya ada dari Allah Subhanahu wa taala sebagai pencipta. Bahkan Allah Subhanahu wa taala berfirman, wallahu ma'akum, dan Allah Subhanahu wa taala bersama dengan kamu. Maksudnya apa? Aina ma kanu, aina ma kuntum. Seperti mana juga yang difirmankan oleh Allah, wa huwa ma'akum aina ma kan, aina ma kuntum. Dan dia Allah Subhanahu wa taala bersama kamu di mana saja kamu berada. Juga difirmankan oleh Allah, huwa ma'ahum aina ma kanu. Dialah Allah Subhanahu wa taala bersama mereka. Mereka adalah kita, bagaimana keadaan mereka sekalipun. Jadi oleh kerana itulah, apa saja pengajian yang dikaitkan kitab Allah Subhanahu wa taala dan juga sunnah Rasul untuk menghimpun ilmu ini, agar kita hudur fil qalb, kesedaran pada hati bahawasanya Allah Subhanahu wa taala bersama dengan kita. Hanya saja Quran mengajar kita tertib dan adab. Apabila Allah Subhanahu wa taala menyatakan wallahu ma'akum, Allah Subhanahu wa taala bersama kamu, maka jangan kita menukar pada makna dan kita bersama Allah Subhanahu wa taala. Itu tidak beradab, kata ulama-ulama kita. Mengapa agaknya? Sebab maksud pada wallah itu tidak lain melainkan kembali balik pada ilmunya, kembali balik pada ketetapannya, janjinya. Maka kita tidak memiliki apa-apa, sehingga kita tidak pun menetapkan apa-apa. Bahkan kita bukan pencipta apa-apa pun. Maka segala-galanya dimulai kepada Allah Subhanahu wa taala, maka perlu dimulai wallahu ma'akum. Hanya saja dia sudah aqidatul Islam, ulama-ulama kita mengajar wallahu ma'akum ini terdapat dalam surah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, Allah Subhanahu wa taala bersama dengan kamu. Bagi orang awam, cukup bagi mereka mengetahui satu rasa yang perlu mereka hadirkannya, iaitu Allah Subhanahu wa taala bersama dengan kita. Maksudnya adalah apa saja yang ada pada kita, miliknya, darinya, itu dikaitkan ma'akum. Takdir ma'akum, ketetapan ajal, hidup mati ma'akum, rezeki ma'akum. Itu semua dinisbahkan kembali kepada wallahu bagi orang awam. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala bersama dengan kita, rasai itu, sekadar itu. Tapi sebagian ulama-ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah memperhalusi ini yang di antara ulama dengan ulama. Cuma kita boleh berkongsi ilmu mereka, sehingga menjadi satu perdebatan yang besar juga di antara mereka untuk memahamkan kepada kita apa maksudnya wallahu ma'akum. Allah Subhanahu wa taala itu bersama kamu. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, itu dalam surah Al-Hadid. Dan dialah Allah Subhanahu wa taala bersama kamu di mana saja kamu berada. Lalu kita di bumi
Adakah ditakwilkan ataupun ditafsirkan? Allah Subhanahu wa taala juga di bumi. Oleh kerana itu perlu diperjelaskan. Itu di langit adanya matahari. Adakah Allah Subhanahu wa taala bersama dengan matahari, bersama bulan, bersamanya aras, bersamanya Siratul Muntaha? Adakah Allah Subhanahu wa taala maksudnya ma'a kat situ juga? Sebab ma'a tu pada hukumnya sifat ma'iyah, kebersamaan. Lalu perlu diketahui bahawasanya Allah Subhanahu wa taala ia dia bersama kita. Cuma ulama mengajar kita, Allah Subhanahu wa taala itu bersama dengan kita, tapi bukan bermaksud dengan kita dengan masa, dengan zaman, dengan waktu, dengan keadaan kita, dengan zahir batin kita, dengan alam ini, dengan ruangnya. Kerana apa? Allah Subhanahu wa taala itu wujud dan tidak berhajatnya Allah Subhanahu wa taala terhadap ruang, terhadap tempat, terhadap masa. Lalu perlu difahami pada ma'iyah di situ. Ma'akum, bersama kamu. Sebagai ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah menyatakan ma'akum itu Allah bersama kamu pada ma'iyahnya adalah pada sifatnya. Seperti mana kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Allah tu nama pada zat, Ar-Rahman Ar-Rahim nama pada sifat, sehingga ulama menyatakan Ar-Rahman Ar-Rahim na'atain, dua sifat. Dan sifat ini mengikut ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah adalah tambahan pada zat, tetapi bukan untuk menambah jadi zat kedua, zat ketiga. Bukan Allah zat pertama, Ar-Rahman zat kedua, Ar-Rahim zat tiga, bukan. Di sudah akidah Ahlussunnah wal Jamaah mengatakan sifat itu ya zaidah, sebagai tambahan pada Allah, pada zatnya, tapi tidak menambah pada hakikinya. Apa maksudnya? Dia bersama dengan zat, maknanya sifat-sifat itu. Mu'tazilah pula berkata tak boleh demikian. Apabila menambah pada sifat, menambah pada zat. Ar-Rahman jadi zat kedua, Ar-Rahim jadi zat yang tiga. Lalu ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah kata tidaklah sampai demikian. Jazaidah tambahan ini hak, ini pekhususan buat Allah Subhanahu wa taala. Kalau sekiranya buat makhluk, ya boleh terjadi. Akan tapi pada Allah Subhanahu wa taala kita tidak menyatakan demikian. Walaupun begitu, yang dimasukkan sifat seperti mana Ar-Rahman Ar-Rahim, lalu yang bersama dengan kita adalah Ar-Rahman Allah, Ar-Rahim Allah. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala pada nama Allah yang 98, Ar-Rashid, yang maha memberi bimbingan lurus, pada jalan yang lurus, Ar-Rashid. Lalu sekarang ini kita berada di atas jalannya, maka menunjukkan bersama dengan kita Allah Ar-Rashid. 99 As-Sabur, Allah Subhanahu wa taala maha penyabar. Tapi jangan dikatakan sabarnya Allah seperti mana sabarnya makhluk. Cuma apa maksud bersama dengan kita? Kita melakukan dosa, tapi sabarnya Allah maksud dia menangguhkan sehingga dia tidak terus mengazab kita, melainkan memberi peluang. Itu as-saburnya Allah Subhanahu wa taala. Tidak seperti mananya mahkamah dunia ataupun sesama manusia atas dunia, tidak diberi peluangnya, dihukumnya, diumban masuk penjara gitu. Tapi Allah Subhanahu wa taala tidak demikian. Itu as-sabur Allah Subhanahu wa taala, tapi manusia tidak berminat untuk takhalluq, memperhiasi diri dengan sifat itu. As-sabur Allah Subhanahu wa taala. Lalu yang bersama dengan kita as-sabur tadi, itu sebagai ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah mengatakan maknanya satu dia disebut. Yang bersama dengan kita adalah sifat Allah Subhanahu wa taala. Bahkan bukan sekadar yang disebutkan, seluruh daripada yang dikaitkan dengan sifat Allah. Seperti mana sifat Allah Subhanahu wa taala adalah memberi rezeki, memberi makan, memberi minum. Lalu kita makan, kita bersama Allah. Bila kita minum, kita bersama Allah. Kita bernyawa bersama Allah kerana Allah pencipta nyawanya. Bahkan di sudut tafsir tasawuf kata ulama, wallahu ma'akum, maksudnya adalah kewujudan kamu bergantung atas kewujudan Allah. Mustahil kamu ada di situ, mustahil kamu ada di situ tanpa Allah juga wujud di situ. Apa maksudnya? Ketetapan kamu di situ atas ketetapan Allah juga. Di sudut tafsir tasawuf. Sebagian ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah mengatakan wallahu ma'akum, Allah Subhanahu wa taala bersama kamu pada ma'iyah. Kebersamaan di sini adalah pada zat dan juga sifatnya. Tadi sifat aja, ni zat. Apa maksud zat? Dia
Mengapa agaknya? Sebab sebahagian ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah mengatakan, bukankah sifat Allah itu bersama zat? Kalau bersamanya kita sifat Allah, bersamalah zatnya. Cuma zat Allah Subhanahu wa taala tidak boleh dikaitkan, dia bersama dengan masa, dengan ruang. Kita berada di mana? Di sini. Tidak juga dikatakan zat Allah Subhanahu wa taala bertempat itu. Oleh kerana itu perbahasan ini halus, sehinggalah di antara orang awam tidak perlu masuk. Orang awam hanya meyakini Allah Subhanahu wa taala bersama kamu. Maksudnya seperti mana kata Imam Ibn Arabi, cukup bagi kamu merasai Allah Ar-Raqib mengawasi kamu. Kamu dalam pengawasan Allah Subhanahu wa taala itu. Wallahu ma'akum, kata dia. Ar-Raqib itu salah satu nama Allah dalam Quran. Jadi dikaitkan ma'iyah di sini adalah bukan pada zat Allah katanya, tapi Allah yang menguasai kamu, dia juga mengawasi kamu. Ar-Raqib. Kerana apa? Kerana segala-galanya berlaku atas kamu mustahil tanpa melalui pengawasan ataupun daripada ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Ini bagi orang awam aja. Sehingga sebagian lagi ulama menambah, bagi orang awam mengetahui Allah Subhanahu wa taala bersama kamu, iaitu sentiasa memandang kamu, mendengar apa yang kamu ucapkan sampai ke dalam hati kamu. Makna sifat pada ilmu Allah Subhanahu wa taala. Mengetahui ke segala-galanya keadaan kamu. Bagi kamu cukuplah yang ini. Walaupun begitu, yang memiliki ilmu yang sempurna adalah Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita mengakui lemahnya ilmu kita di samping ilmu para alim ulama, akan tetapi pemilik ilmu pada hakikatnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilmu Nabi tidak selevel setarafnya ilmu Allah. Walaupun begitu Allah perintah Nabi, wa qur rabbi zidni ilma. Ya Muhammad, rabbi zidni ilma. Tuhanku, tambahlah ilmu buatku. Tuhanku, tambahkanlah ilmu buatku. Apa maksudnya di sini? Makna menunjukkan Rasulullah ada ilmu dan tambah lagi ilmu. Ini diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun begitu atas Rasulullah ada juga keadaan yang mana Rasulullah tak minta apa pun, tak mohon pun, tapi terlebih dahulu Allah Subhanahu wa taala telah beri kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada rasul yang dia mohon dulu baru Allah bagi. Di sudut kaedahnya kata ulama, apa yang terus diberi oleh Allah jauh lebih istimewa berbanding mohon dulu baru Allah beri. Seperti mana contoh turunnya ayat Alam nasrah laka sadrak. Bukankah kami, maksudnya Allah telah membukanya dadamu selapang-lapangnya. Sadraka itu dada. Allah Subhanahu wa taala tidak menyebut qalbaka, hati. Maka ada perbezaan di sini kata ulama, walaupun ada majaz kiasannya. Maksudnya apa? Alam, bukankah tidak? Mana di sini adalah istifham ingkari. Maksudnya nafi, Allah tak pernah beri, melainkan isbat, yakin Allah beri. Gitu kaedah dia, yakinnya itu. Maknanya Allah Subhanahu wa taala telah benar-benar membukanya dada Rasulullah selapang-lapangnya. Apa maksudnya? Yakni Allah Subhanahu wa taala memberi ketenangan dalam hati Rasul. Dada dilapangkan, kesan pada hati. Seperti mana contoh syaitan itu apabila membisikkan sesuatu kejahatan dalam diri kita, dia bisik di dada. Seperti mana firman Allah, min syarril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Yang membisikkan syaitannya namanya Al-Khannas. Di mana dia bisik? Sudurin nas, dadanya manusia. Allah Subhanahu wa taala tidak menyebutnya hati manusia. Mengapa? Kerana dada itu ibarat perisai dia, dinding pada hati. Kata ulama begitulah. Jadi bila Allah Subhanahu wa taala yang memeliharanya, maka terpelihara jugalah hati kita daripada bisikan syaitan tadi. Kaedahnya begitu. Kembali balik pada wallahu ma'akum. Begitu juga firman Allah, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Sebagai ulama menyatakan bahawasanya yang bersama dengan kita tu, yang kita belajar Asma'ul Husna itu. Asma'ul Husna Allah yang paling ringkas 99, tapi yang lengkapnya kata Imam Ar-Razi 1001 nama.
1000 nama telah ditulis, dicatat oleh ulama, tinggal satu nama rahsia, kata dia. Kata Imam Ar-Razi. Apa maksudnya? Ya, ada nama yang mana nama Allah Subhanahu wa taala tidak ada dalam Asmaul Husna Allah 99. Tapi seluruhnya jumlahnya 1001 nama, kata dia. Maksudnya dihimpun seluruh pada nama-nama yang pernah disebut oleh ulama sebagai Asmaul Husna. Walaupun begitu, bagi kita cukup 99. Lalu bila disebut wallahu ma'akum, Allah Subhanahu wa taala bersama dengan kamu, maka Ar-Rahman dengan kita, Ar-Rahim dengan kita, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, sampailah As-Sabur. Maknanya apabila saja kita ini diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itu menunjukkan Allah memberinya hidayah untuk mudah. Sebab hidayah salah satu pintunya kemudahan dalam kehidupan. Sebab ada petunjuk. Yang jadi susahnya apabila dalalah, kesesatan itu berlaku. Tapi dialah Allah Subhanahu wa taala juga yang muhyi wa mumit. Dia menghidupkan, dia juga mematikan. Lalu apabila saja kita melihat sebahagian kita mati, maka mumit makna menunjukkan Allah Subhanahu wa taala bersama dia dan kita. Mana Allah mematikan dia, kita muhyi Allah Subhanahu wa taala masih menghidupkan kita. Jadi sebagai ulama mengatakan bersama dengan kita itu Asmaul Husna Allah Subhanahu wa taala. Ada juga ulama menyatakan tidak boleh dikatakan maksud bersama di sini dikaitkan dengan zat. Sebab zat itu kewujudan dia. Mustahil zat Allah Subhanahu wa taala benar-benar berada dalam ruang masa, ruang waktu alam ini. Ia disebabkan mereka berbahas tentangnya wujudnya ain. Itu kata ulama. Sebab itulah sebagai ulama kata tidak dikatakan Allah tu wujud ain, tidak dikatakan tak wujud juga pada ainnya. Itu perbahasan yang lagi halus. Tapi walaupun begitu kita beriman wallah, Allah tu maha wujud, dia tu ma'akum, kewujudan Allah bersama dengan kamu. Maksudnya adalah segala-galanya kamu itu atas ketentuannya. Dulu seperti ini jugalah majlisnya, dihimpun ramainya ulama untuk memperbahaskan wallahu ma'akum, itu saja. Kalau ada 10 ulama, 10 ada jawapan yang berbeza. Sehingga ada seorang lagi ulama menyatakan maksudnya wallahu ma'akum itu kembali balik pada dasarnya usul akidah, dasarnya pada ilmu tauhid itu sendiri. Apa maksudnya? Allah Subhanahu wa taala wujud qadim azali. Terdahulu telah adanya Allah azali tanpa ada permulaan, maka menafikan Allah wujud dengan permulaan. Lalu dikaitkan wallahu ma'akum adalah maksudnya diri kita ini ada ilmu Allah Subhanahu wa taala yang azali. Walaupun Allah belum menciptakan kita, disebabkan adanya qudrah wal iradah Allah Subhanahu wa taala dalam penciptaan, sebab adanya qadir, maknanya sifat Allah Subhanahu wa taala pada qudrah Allah Subhanahu wa taala yang azali, pada qudrah Allah Subhanahu wa taala yang terlibat pada makhluk hadis yang baharu. Tapi ketetapan Allah Subhanahu wa taala itu sama aja. Jadi maksudnya sebelum Allah Subhanahu wa taala bersama dengan kita, sebelum dia bersama dengan kita, tetapi dia mengetahui diri kita dengan dalam ilmunya yang azali. Sebagian lagi kata ulama, Allah telah bersama dengan kita. Wallahu ma'akum. Wallahu maksudnya adalah qadimnya Allah dan juga azali. Ma'akum bersama kamu. Tapi di sini bukan zahirnya kamu, tapi diri kamu pada ilmu dia. Itu antara yang diperbahaskan juga ulama kita. Walaupun begitu, beginilah kesimpulannya, rasai aja Allah Subhanahu wa taala bersama dengan kita. Cuma jangan kata kita bersama Allah, itu aja. Sebab bukan kita yang menetapkan. Kita tak boleh menetap kata Allah, Allah menetap kata kita. Maka bermulalah wallahu ma'akum. Itu yang pertama, dasarnya kehidupan kita. Yang kedua yang perlu kita ketahui dalam kehidupan kita ini, mustahil kita akan kembali kepada masa yang lalu. Bahkan sesaat seminit yang telah berlangsung pun mustahil kita dapat kembali.
tetapi kita akan pergi menuju kepada siapa? Pada akhirnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Wa ilallahi turja'ul amru kulluh. Kita kena pegang dah ayat tu. Makna menunjukkan kepada Allah Subhanahu wa taala segala-galanya kembali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oleh kerana itulah kata ulama, alam ini yang dicipta oleh Allah, dia melingkar, alam semesta ni bulat. Ketetapan itu telah ditetap oleh Allah. Lalu semuanya itu berjalan melalui ketetapan itu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana kita buat satu bentuk bulat, dia akan pergi balik pada titik permulaan tu. Lalu alam semesta pun berlaku begitu. Cuma kita tidak tahu dah sampai kat mana sebelum nak sampai pada titik permulaannya balik. Oleh kerana itu Allah berfirman, bila telah sampai kematian kamu, kamu dihidupkan awwal marrah. Kamu dihidupkan seperti mana awal balik kamu diciptakan. Maksudnya adalah Allah Subhanahu wa taala menetapkan perjalanan dunia ini, dia bermula, dia berakhir. Bila sampai pada akhirnya, maka dia akan kembali bermula untuk akhirat pula. Akhirat baru bermula. Akhirat bermula setelahnya dunia ini berakhir. Dia pusing lagi. Cuma yang ini lain, disebabkan apabila masuknya akhirat, maka dia tidak ada pengakhiran kerana Allah menetapkan baqa' aradi, dia kekalkan. Tapi dunia tidak, dia fana, dia sampai akhir. Sebab ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah mengatakan Allah Subhanahu wa taala Maha Pencipta. Segala yang dicipta oleh Allah hakikinya, hakikatnya wujud. Ada zat dia. Dan zat itu satu aja, sebab penciptanya pun satu, Allah wahid, ahad, samad, al-fardu. Cukup yang itu, tak ada pencipta yang lain. Walaupun dengan Allah Subhanahu wa taala menciptakan satu zat, tetapi kita lihat alam semesta ini tak tahu berapa banyak jenisnya makhluk yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa kata ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah? Bila berlakunya kiamat, zat tidak pernah binasa. Mana zat penciptaan makhluk tidak pernah binasa. Yang binasa itu adalah bentuk pada makhluk itu sendiri. Seperti mana contoh manusia, Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita ada zat dia, lalu yang berubah, yang binasa jasad kita, tapi roh kita tak pernah dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kata Nabi, adanya nikmat kubur, ada juga siksaan kubur. Lalu ulama menyatakan yang dirasai itu adalah roh. Apa maksudnya? Roh ada kehidupan, dia hidup, dia tidak binasa. Bahkan dia sudah akidah Ahlussunnah wal Jamaah, roh tidak pernah dibinasakan oleh Allah sejak mula Allah menciptakannya. Zat. Lalu jasad, dia berubah, jasad dia hancur, jasad dia binasa, tapi diri kita tidak. Begitu juga di akhirat, Allah Subhanahu wa taala akan kembali membangkitkan haiwan-haiwan. Mereka juga dihimpunkan lalu diadili oleh Allah. Ini sudah akidah, bahkan wajib beriman. Sebab kabar Rasulullah, Nabi menyatakan haiwan-haiwan juga dibangkitkan. Apa maksudnya di sini? Dia ada zat, haiwan juga ada zat, dia juga ada roh, lalu dibangkitkan oleh Allah dengan tubuhnya, fizikalnya seperti mana di atas dunia juga. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mencantumkan haiwan itu kehidupannya dengan tanah. Maksudnya apa? Tanah, haiwan, zatnya tetap satu yang sama. Apa yang berubah? Yang berubah itu adalah kedudukan haiwan, tapi zatnya tidak berubah kerana zatnya itu tanah. Sebab ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah mengatakan Allah menciptakan akan haiwan daripada tanah. Oleh kerana itulah bila selesai Allah mengadilinya haiwan, lalu Allah Subhanahu wa taala pun memerintahkan haiwan itu semua kembali balik pada zat dia, tanah. Lalu dilihat oleh orang kafir, ya laitani kuntu turaba, alangkah baiknya juga aku mengikut menjadi tanah. Sebab apa? Zatnya adalah tanah. Bila zatnya tanah, maka kehidupan rasanya sebagai kehidupan tanah. Tidak adalah kehidupannya syurga dan juga neraka. Maka haiwan merasai zatnya kembali tanah. Maksudnya apa? Tanah tidak dihancurkan oleh Allah pada zatnya itu. Oleh kerana itulah ada kaitan bahawasanya setelah Allah Subhanahu wa taala datangkan kiamat, maka Allah Subhanahu wa taala juga membinasakan pada bentuknya matahari dan juga bulan.
Tapi apabila datangnya hari berbangkit, matahari dan bulan juga dibangkitkan. Cuma kata Rasulullah tidak adanya cahaya. Mengapa? Zatnya matahari, zatnya bulan wujud. Hanya binasa fizikal dia. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala menciptakannya kembali. Itulah Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan kita yang maha hebat dalam menciptakan. Sesuatu yang dia cipta, dia ubah pada bentuk, tapi tidak membinasakan pada zatnya. Jadi yang kedua yang perlu kita rasai adalah hudu fil qalbi, merasai kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala dalam kehidupan kita. Kembali balik seperti mana yang pertama, merasai Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa bersama dengan kita. Yang ketiga adalah Rasulullah. Mata kita melihat macam-macam manusia, lalu kadang-kadang diangkatnya dia, suka dia, bahkan taksub dengan dia, bahkan apa yang dia katakan betul semuanya. Padahal sebenarnya dalam diri kita yang paling utama adalah insanul kamil, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disebabkan apa? Allah berfirman wal asri, demi masa. Ulama menafsirkan masa yang dikaitkan di sini, tengok masa dalam kehidupannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan kehidupan kamu. Kehidupan Rasul bukan kehidupan kamu. Itu pengkhususan makna. Tapi secara umumnya kata ulama, ya, untuk seluruh daripada apa yang berlangsung masa yang telah ditetapkan oleh Allah. Cuma jangan ditafsirkan secara salah. Quran dalam bahasa Arab perlu ditafsirkan melalui balaghahnya, ilmu ma'aninya, ilmu badi'nya. Innal insana lafi khusr, sesungguhnya manusia benar-benar dalam keadaan rugi. Lafi khusrin, lam di situ menunjukkan makhsus, pengkhususan. Maksudnya manusia dengan masa tak pernah terlibat rugi. Yang rugi tetap manusia tu. Manusia saja tidak terlibat dengan masa. Oleh kerana itu lidah manusia kadang-kadang mengatakan tak ada masa lah, tak cukup masa lah, masa nak habis. Pada hakikatnya masa tidak bersama dengan kita. Kerana apa? Allah menciptakan masa, dia tidak ada arat, dia tidak ada jauhar, dia tak bertempat, dia tak berfizikal, dia tak berbentuk. Lalu sebenarnya kita perlu bersama siapa? Kita perlu bersama Allah Subhanahu Wa Taala, bukan bersama masa. Lalu waktu solat itu waktu bukan masa. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Tapi masa di situ, waktu di situ bukan di jam tangan kamu. Jam tangan kamu hasil minda. Falsafah mengatakan 1 minit 60 saat, 1 minit 60 saat, 1 jam 60 minit itu minda, akal. Ahli falsafah yang mewujudkannya. Sebab mereka berpegang bahawasanya Tuhan tidak pernah menciptakan masa. Yang menciptakan masa akal manusia. Itu teori falsafah. Islam mengatakan masa ke zaman ke waktu Allah sebagai pencipta. Sebab Allah berfirman An-Dahru, akulah penciptanya masa. Yang kamu kata tak ada masa, akulah masa tu. Maksudnya aku penciptanya. Lalu apa maksud? Kamu kena hidup bersama pencipta masa, bukan kamu kena hidup dengan masa. Kaedah tasawuf ajar begitu. Lalu innal insana lafi khusrin. Lafi khusrin adalah zaman berlangsung, zaman tak pernah rugi. Abad berlangsung, abad tak pernah rugi. Masa, waktu berlangsung, tak pernah rugi. Lalu yang rugi siapa? Manusia. Sebab manusia hari ini, orang hari ini menakwilkan ayat tu salah. Sebab bagi mereka innal insana lafi khusrin, manusia dalam keadaan rugi kalau dia tak pandai jaga masa. Secara umum, maknanya manusia yang bijak dengan masa, menguruskan waktu, disiplin dengan masa dan waktu, itu tak rugi orangnya. Lalu kita bertanya, adakah terlibat pada orang kafir? Ya, dia kata. Kamu menakwilkan tafsir ayat Quran yang salah, disebabkan Allah berfirman illal ladzina amanu wa amilus solihat, kecuali yang beriman beramal soleh. Ini menunjukkan kalau orang kafir jaga masa, disiplin dalam masa, motivasi mereka pun jaga masa, ikut masa. Kan begitu, ikut masa. Tetap dia dalam keadaan rugi. Sebab Allah kata kalau dia tak beriman tetap dia rugi walaupun dia jaga masa. Kaedah begitulah tafsirul Quran. Jadi jangan ditafsir secara logik gitu. Sebab dulu-dulu ada orang ni atas mimbar, dululah
Dia tafsir ayat tu begitu. Sehingga setengah daripada orang dalam masjid tu mufaraqah, tak mau solat Jumaat dengan dia. Cuma saya tak ceritalah siapa orangnya. Sebab apa? Dia menafsirkan Quran dengan cara dia. Sebab orang di bawah situ tu pelajar-pelajar agama. Itu. Jadi maksudnya apa? Quran itu amanah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi yang ketiga adalah yang perlu kita rasai, insanul kamil adalah Rasulullah, bukan pemimpin dulu ataupun hari ini. Bukan dia dengan title dia, tapi adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada usia Rasulullah 12 tahun, Abu Talib, bapa saudara Nabi, bawa Rasulullah bersama teman-temannya Abu Talib yang dah tua-tua pergi ke Syam. Mungkin pernah dengar juga kisah ini. Bila sampai di sana, disebabkan Abu Talib dengan beberapa rakannya biasa pergi berdagang, berniaga ke Syam. Cuma pada usia Rasulullah 12 tahun tu bawa Rasulullah pertama kali ke Syam. Lalu di sana ada seorang rahib Nasrani. Biasa bila Abu Talib sampai dengan barang yang dia nak jual di sana, rahib ni sekadar tengok gitu aja. Tapi bilanya Rasulullah pada hari itu sampai ke bumi Syam, dia tengok je Rasulullah. Dia tak tengok barang-barang apa yang dibawa tu. Tengok Rasulullah. Bahkan dia pergi berdiri lagi, pergi ke Rasulullah sedang turunkan barang-barang. Abu Talib dah biasa tengoknya rahib ini bersama dengan kawan dia tu. Tapi hari itu bolehnya rahib ni berdiri pergi ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu tu usia Rasulullah 12 tahun. Walaupun 12 tahun, kematangan Nabi itu tidak seperti mana anak-anak 12 tahun. Bahkan usia Rasulullah 12 tahun dia telah tinggi seperti mana orang dewasa. Lidah Rasulullah sangat fasih. Kematangan akal Rasulullah sempurna. Itu Rasulullah. Walaupun dia bukan Nabi Rasul. Sebab apa? Dia irhas. Sesuatu yang luar biasa atas Nabi dalam usia begitu nama irhas. Sebab dia belum dilantik jadi Nabi Rasul, tak jadi mukjizat, nama irhas. Lalu terus saja rahib itu pegang tangan Rasulullah. Pegang, dia tengok. Dia angkat baju ni, dia tengok kat belakang ni pula. Terus dia kata, "Hadza sayyidul a'lamin. Hadza rasul rabbil alamin. Yab'athullahu rahmatan lil alamin." Didengar oleh Abu Talib dengan kawan-kawan dia. Apa maksudnya? Inilah penghulunya alam semesta ni. Rasulullah usia 12 tahun, rahib itu kata, ini penghulu alam semesta. Ini Rasul Tuhan semesta alam. Kelak nanti dia akan diutus menjadi rahmatan lil alamin. Waktu itu Rasulullah usia 12 tahun. Rahib itu berkata demikian. Lalu ditanyalah kepada dia, daripada mana kamu dapat bahawasanya anakku, maknanya Abu Talib, menamakan Rasulullah sebagai anaknya sebab daripada kecil, daripada usia 8 tahun dia jaga Rasulullah setelah wafatnya Abdul Muttalib dalam usia Rasulullah 8 tahun. Lalu dia menganggap tu anak dia lah, disebabkan apa? Abu Talib satu ibu dengannya Abdullah bapa Rasulullah, satu ibu. Yang ibunya bernama Fatimah, suaminya Abdul Muttalib. Gitu. Jaga sungguhnya Rasul. Lalu ditanya, mengapa kamu berkata demikian atas anak aku? Lalu dia kata, sesungguhnya telah terdapatnya dalam pengkabaran kitab-kitab kami, inilah dia. Disebabkan aku melihat adanya khataman nubuwah, khataman nabiyin. Ada tandanya kenabian di antara bahu Rasulullah, di tengah belawah sikit kat belakang. Dia tengok betul ada. Ini Nasrani asliyah, disebut sebagai Isaiyun. Di surah akidah kata ulama, Isaiyun ni ada dua. Yang pertama Hawariyun, dia duduk satu zaman dengan Rasul, dengan Nabi Isa. Sebelum Nabi Isa naik ke langit bersama dengan dia. Lepas tu Nabi Isa alaihi wasallam naik ke langit, amalan ajarannya
sahih mengikut apa yang dibawa oleh Nabi Isa. Nabi Isa bukan Allah, Nabi Isa bukan Nabi, Nabi Isa bukan anak Allah, tapi dia Nabi, dia Rasul, dia Ruhullah, yakni Isaiyun. Yang kedua adalah Isaiyun yang mengikutnya amalan ajaran Nasrani. Cuma Nabi Isa tidak ada lagi waktu tu sebab dah naik ke langit. Kemudian tak tahu, mungkin sampai ke ratusan tahun pun, tapi mengikutnya lurus. Jadi termasuklah rahib ni. Sebab Nabi Isa naik ke langit sebelum Rasulullah diutus lebih kurang 500-600 tahun. Jadi dia Isaiyun, pengikut Nabi Isa yang betul, pengikut Nabi Isa yang betul. Lalu dia kata, mengapa? Sebab pengkabaran daripada apa yang aku pelajari dalam kitab Samawi, dia mungkin adalah kitab Injil, walaupun bukan sebuah kitab, cuma tertulis sesuatu yang poin-poin penting ni. Bi rasulin mubasyirat ni, maknanya pengkabaran berita gembira tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu katanya, aku melihat dia sungguh luar biasa dan tanda Nabi ada pada dia, disebabkan daripada jauh datang pohon dan juga batu akan sujud pada dia. Dan aku melihat bahawasanya pohon, apabila saja dia Muhammad ni melalui satu lorong, adanya pohon akan sujud pada dia, kerana pohon akan sujud pada seorang Nabi. Kemudian pula aku melihat awan mengiringi dia sewaktu dia bergerak. Lalu rahib ni pun buatlah masak-masak ni, nak jamulah mereka makan. Lepas tu Rasulullah sibuk nak turunkan barang dagangan, nak niagakan. Lepas tu rahib ni kata kepada Abu Talib, panggillah anakmu Muhammad, mari sama-sama makan. Panggil Rasulullah. Nabi pun datang. Awan pun ikut Rasulullah. Awan di atas langit, dia turun rendah saja. Ini irhas, bukan mukjizat. Kemudian pula rahib ni dia duduk bawah betul-betul satu pohon yang mana daun itu menaungi dia. Lalu bila Rasulullah datang, Nabi duduklah depan sana tu. Pokok itu daunnya, rantingnya pergi ke Rasul, menaungi Rasulullah, bergerak dia. Lalu rahib tengoklah pohon ini dah pergi ke dia. Ini pengkabaran mubasyirat tadi. Lalu dia adalah Sayyidul Anbiya wal Mursalin, dia rahmatan lil alamin. Cuma yang perlu kita ketahui, Nasrani dulu pun percaya benda ni, tetapi akhir zaman dia dah bawa tak tahu nombor berapanya rahmatan lil alamin dalam kehidupan kita. Dia letak selain pada rahmatan lil alamin. Oleh kerana itulah kehidupan kita yang ketiga, Rasulullah mesti berada sebagai rahmatan lil alamin. Wallahu taala alam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.